Assalamualaikum semua. Hari ini saya ingin membincangkan tentang cara COVID-19 mempengaruhi kehidupan kita. Mutakhir ini, dunia telah digemparkan dengan wabak COVID-19 yang kini semakin tular merebak di kalangan penduduk dunia sehinggakan ia menjadi sebuah pandemik. Virus ini mula dikesan sekitar penghujung tahun 2019 di sekitar Wuhan, China. Setelah itu, semenjak awal tahun 2020, virus ini telah merebak dari China ke seluruh dunia secara tidak terkawal. Ini sekaligus menimbulkan kebimbangan dalam kalangan masyarakat seantero dunia. Sebagai langkah pencegahan, sesuai dengan kata pepatah, mencegah lebih baik dari merawat, pihak berkuasa pelbagai negara termasuklah Malaysia telah melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Ianya bertujuan untuk memutuskan rangkaian jangkitan wabak COVID-19 dan memastikan pandemik ini terkawal dan sekaligus menamatkannya terus. PKP meliputi larangan menyeluruh pergerakan dan perhimpunan ramai di seluruh negara, sekatan menyeluruh semua perjalanan rakyat Malaysia ke luar negara, sekatan kemasukan pelawat dan pelancong asing ke dalam negara, penutupan institusi pendidikan, penutupan semua premis kerajaan dan swasta kecuali yang terlibat dengan perkhidmatan penting negara. Melihat kepada larangan dan sekatan PKP yang baru sahaja saya terangkan, sudah pasti banyak aspek kehidupan yang akan mengalami perubahan yang sangat drastik. Semasa pertengahan bulan Mac hingga April 2020, PKP dilaksanakan secara ketat. Ramai daripada kita yang tidak bekerja di sektor perkhidmatan penting hanya duduk di rumah sahaja, bagai ada pemerintah kuku besi yang maksa kita. Jika derhaka besar padahnya. Selain urusan kecemasan, hanya seorang wakil keluarga sahaja dibenarkan keluar untuk membeli barang keperluan. Kita tahu bahawa kita perlu duduk di rumah supaya kita tidak dijangkiti dan menjangkiti orang lain. Sebelum ini, kerja sering dikaitkan dengan sebuah bangunan pejabat dipenuhi oleh pekerja yang berpakaian segak. Ini juga sama dengan belajar yang selalunya dikaitkan dengan para pelajar sedang menghadiri kelas atau kuliah di sebuah institusi pendidikan. Disebabkan semua premis dan institusi ini terpaksa menutup tirai buat sementara waktu, kerja dan pembelajaran perlu dilakukan secara dalam talian. Semasa inilah gadget dan internet telah menjadi keperluan asas kita. Teknologi panggilan video yang kita jarang gunakan sebelum ini kini digunakan untuk mengadakan sesi mesyuarat dan pembelajaran. Sebahagian daripada kita berasa lebih sesuai bekerja atau belajar di dalam sekitaran rumah dan yang lain pula tahu bahawa ianya mustahil untuk fokus tanpa berada di dalam pejabat atau sekolah. Pada 24 Mei 2020, Hari Raya Aidilfitri disambut jauh berbeza dengan tahun-tahun yang sebelumnya. Pada masa itu, sekatan PKP telah dilonggarkan sedikit berbanding pada bulan-bulan yang lepas. Namun, kita masih lagi tidak dibenarkan merentas negeri. Bagi mereka yang insan tersayangnya berada di daerah yang sama, mereka bertuah kerana dibolehkan bertemu. Kalau tidak, panggilan video sajalah menjadi penghubung bersama insan tersayang. Bagi yang dapat bertemu, terdapat had dalam bilangan tetamu serta perlu mematuhi tata cara piawai yang ditetapkan pihak berkuasa. Pandemik COVID-19 juga memberikan kesan buruk terhadap keadaan ekonomi dunia. Syarikat-syarikat mengharungi keperitan dalam operasi perniagaan masing-masing sehingga banyak gurung tikar. Ini mengakibatkan ramai orang kehilangan pekerjaan dan terpaksa mencari kaedah alternatif untuk terus mandiri. Bagi mereka yang bekerja sendiri, pelaksanaan PKP menyebabkan talian rezeki mereka terganggu. Akhirnya, pada bulan Jun hingga Julai 2020, pergerakan rentas negeri kini dibenarkan. Pejabat, kedai, institusi pendidikan
kawasan pelancongan hampir semua dibuka semula. Dan kenapa ada tanda-tanda kat lantai dan meja? Kita semua tahu bahawa tanda ini adalah untuk membantu penjarakan sosial. Dengan penjarakan sekurang-kurangnya 1 meter, kita dapat mengurangkan kadar jangkitan. Selain itu juga, pemakaian pelitup muka diwajibkan dan penggunaan pensanitasi tangan digalakkan. Kesemua inisiatif ini merupakan sebahagian daripada usaha untuk memulihkan negara kita daripada pandemik COVID-19. Pada waktu pandemik inilah, ramai orang lebih sedar akan kepentingan menjaga kebersihan dan kesihatan. Ada antara kita yang lebih selalu menjaga kebersihan dan mensanitasikan rumah dan kawasan kita. Dan ada antara kita yang telah mengubah gaya hidup ke arah gaya hidup yang lebih sihat seperti bersenam dan mengamalkan diet yang seimbang. Secara perlahan-lahan, Malaysia kembali kepada sedia kala dan masyarakat dikehendaki untuk mengamalkan norma baharu. Pelbagai aktiviti yang dilarang seperti pelancongan kini diperbolehkan dengan tata cara piawai yang diberikan oleh Majlis Keselamatan Negara. Atas usaha semua rakyat Malaysia, negara kita berjaya mencapai sifar kes harian pada 8 Julai dan esok harinya. Namun, pada bulan September, kes kembali mendadak semula. Pada 14 Oktober, Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya dikenakan PKP bersyarat, PKPB. Setelah itu, pada 9 November pula, semua negeri dikenakan PKPB kecuali Perlis dan Sarawak. Tahun depannya, pada 15 Januari, Selangor, Kuala Lumpur, Pulau Pinang dan Johor dikenakan PKP semula. Negeri-negeri itu kembali kepada PKPB pada 4 Mac. Setelah setahun yang diisi dengan kegelapan, akhirnya sinar harapan mula bercahaya. Pada Disember 2020, vaksin COVID-19 buatan Pfizer-BioNTech telah disahkan oleh beberapa negara untuk kegunaan darurat. Dan kini sudah terdapat pelbagai jenis vaksin COVID-19 yang dicipta oleh firma-firma farmasi dunia. Malaysia telah memulakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan pada Februari 2021. Pada mulanya, golongan doktor dan pegawai perubatan akan divaksinkan dahulu, diikuti dengan golongan berisiko dan seterusnya semua rakyat Malaysia yang lain. Malaysia dan dunia dijangka akan kembali seperti semula setelah dunia mencapai imuniti kelompok. Namun, hanya Tuhan sahaja yang tahu apa yang akan sebenarnya berlaku di masa hadapan. Dan marilah kita berdoa agar pandemik ini dapat ditangani dan segera berakhir. Amin. Pandemik COVID-19 telah memberi ilmu dan pengalaman kepada ketamadunan manusia untuk menangani wabak berjangkit di masa hadapan, walaupun wabak itu berlainan. Sekian sedikit perkongsian dari saya. Terima kasih kerana sudi mendengar. Jumpa lagi nanti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.